Eh, handphone apa ni? Macam i11 Pro Max lah. Wow. Hello, hi. Okay, hari ni Mayra nak review kat korang handphone i11 Pro Lenovo. Alright, macam yang korang lihat, kat tangan Mayra ada satu phone warna gold tau. Untuk phone ni dia ada dua color setakat ni, hitam dan gold. Okay, sekarang kat tangan Mayra warna gold. Ni kita unboxing. Apa yang dia bagi kerja dalam box dia ni? Ada handphone satu. Bateri dia 3200 mAh. Kepala pula. Kabel. Ini micro ya. Earphone. Casing clear. Untuk kabel, boleh masuk kabel Android. So, earphone bulat. Okay, untuk sistem dalaman dia, jadi ada wifi, boleh buka wifi, bluetooth, sim card boleh masuk dua. Display. Untuk storage pun 32GB, 3 RAM. Boleh masuk memory card, boleh tambah memory card lagi. Okey, untuk security lock, korang boleh masukkan antara known, swipe, face unlock, voice unlock, pattern, pin atau password. Kamera depan dan belakang dia 5MP ya. Account, language boleh ubah lagi. Ni kalau nak reset. Date and time. Okay, ni about phone. Saya nampak ke? Okay, cara nak buka handphone ni, korang kena tengok kat sini. Dia ada tanda tau. Okay, kena kopak je dia. Okay, ni tempat SIM card. Boleh masuk SIM card kat sini. Antara 1-2. Memory card pun ada, boleh masuk bawah kan. Alright, untuk waranti telefon ni, dia ada waranti 1 tahun waranti. Dan kabel-kabel yang ni 3 bulan waranti.